Sulomuson, thambi, dunia kah hiba deh, bonti, ahiba. Kile pois, tolong sumaya kau sih, banyak time lagi le, dua jam pas suci esu, banyak dangar tu. Kan ini lo sumaya kau laku, hai tu, jadi ke saya dulu labu tes. Hei, alpa di mobile lo. Monti aha. Kedul, itu. Itu so. Akas mung beda kok bespinnya. Hei. Eh, pisah. Tali. Ah. Alba, beda kole. भाई ले सकुट को ऐसो केला ना Gulos toga alda. Janan. Gulos alpo. Khama beri. Ah. Eh toge. Ah. Eh tumar saki je. Eh Bahubali Salman Khan ke dina ke. Ah. Ah. Bali. Ah. Ah. Ondaisi. Ari ki video ari ki benam patai ru ba keto. Tutu sok itu, kati boleh dia malik eh. Eral negu, rumah. Ekek apa sing? Ah sing. Muruk. Zaman le. Oh. Hari ke video mana patah ni bab. Lala video mana tu? Eh. Mana ni? Kalah. Nah. Video next. Pera bene. Good boy. Wah, lucky boy. Tiketnya mah ini ya. Sang, Eral deh, bukan Eral. Eral thup dal hoy.